pada 15 Februari 5 jam lebih kurang 2.30 petang, pihak polis telah menerima maklumat daripada orang awam menyatakan terdapat darah mengalir keluar dari satu pintu sebuah rumah di 3rd Avenue Condominium Cyberjaya. Di pihak polis yang telah bergegas ke tempat kejadian dan apabila siasatan lanjut dilakukan, mendapati terdapat satu mayat wanita terbaring di rumah itu. Terdapat kecederaan kesan kelar di bahagian dada, leher dan kepala. Jadi siasatan awal mendapati mayat tersebut adalah mayat Siti Katrina binti Muhammad Kamaluddin yang telah dilaporkan hilang sebelum ini.